Masalah bekalan air di Sepangga ditangani Kerajaan Negeri Sabah menerusi pelbagai pelan tindakan berterusan. Projek Skim Bekalan Air Segera UWSS di Loji Rawatan Air Telibong antara langkah segera Kerajaan Negeri diterajui Gabungan Rakyat Sabah GRS dan Barisan Nasional BN untuk menangani masalah berkenaan. Selain masalah bekalan air, isu kesesakan lalu lintas di Sepanggar juga bakal berakhir apabila jejambat di Jalan Sepanggar, Jalan Rampayan dan Jalan Kingfisher siap sepenuhnya. Sudah tentu bila pembinaan sesuatu jalan yang baru, jalan akan dialihkan atau dilencongkan untuk sementara untuk beri laluan kepada pembinaan baru. Kalau kita lihat 2-3 hari ini kita sudah boleh menggunakan flyover yang baru. Nampaknya kesesakan semakin berkurang. Parlimen Sepanggar mempunyai lebih 108,000 pengundi, iaitu jumlah pengundi paling ramai di Sabah. Sepanggar adalah hub pendidikan dan industri selain lokasi strategik Pangkalan Tentera Laut Diraja Malaysia, TLDM.